Puasa ke tak? Puasa tu memang puasa. Penuh lagi. Penuh lagi. Tak tinggal lah. Macam apa ni? Masuk. Lebih kurang lah. Masuk sendiri lah. Duduk rumah sewa lah. You duduk masuk sendiri eh? Tidur lah, banyak tidur lah. Banyak tidur eh? Ketupat. Ketupat lagi. Rendang. Rendang. Apa lagi lah? Bukan singgang eh? Bukan. Singgang orang buat asal raya. Lagi lontong. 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 Lontong ada tak? Pagi raya selalunya ketupat. Rendang. Sate. Kuih raya. Kalau kita orang kat Sarawak, menu wajib kek lapis lah. Kek lapis Sarawak. Lepas tu ketupat, rendang. Normal lah, normal. 2-3 hari sebelum raya tu, kalau dah dapat cuti, saya akan luangkan masa dengan family lah untuk beli baju raya. So tahun ni persiapan raya. Raya dekat Kelantan lah? Ha, raya kat kampung. Tapi ada game 19. So persiapan raya tu rushing sikit lah. So saya serahkan dekat family lah. Alhamdulillah, kebetulan last game main dekat Kuching. Saya boleh balik tu lah. Raya dekat Kuching, Sarawak. Persiapan tahun ni rasa macam sama lah macam tahun lepas. Tak ada, tak macam semangat mana lah. Sebab training pun ngelah-ngelah nak raya baru stop. Jadi tak sempat nak cari benda-benda. Biasa je saya.